Hello everyone, salam pagi Johar. Salam pagi sila kami nak pia. Asok kau dari salam pagi, nak pagi nak pia, yang nak pagi mana nya? Netong yang lain yang pia, netong inkolasi salak kena. Ini air ini yang kati kuih ini salak kena. Apa? Ini yang kati kuih yang cik ya. Lui terakhir yang kati kuih juga dah dui. Aimi? No ini salak kena. Ya apa? Ini kata bahir-bahir tu cara hiu atau pre? Mau dah nyamuk. Agi mori cara, mori cara aku tiada hein. Mori tiada kita mor. Mori jalan ini apa? Hello friend, on yel tarik kenapa khusyuk mulai bus stand lini tiga kita on yel tu, tapi pula orang ikhri lini dudukkan thana bus na waiter busi bang khusyuk kena, boleh cuman lali, tapi pula orang ikhri pula bus he na, mana bus stand lini jalan kena bus stand orang ikhri beri thel na tu video boleh jalan udah, bus lini tu lini tujuh, tapi pula handa jalan kau tiada ni lori dah. Aku jalan kerah. Nonton college lain boleh na, nonton classroom lain online boleh na. Nonton kita forum kau boleh na, nonton forum lain fill up. Indo main fill up dah, inat friend fill up dah. Tapi nonton nonton signature fill up antena. Nonton signature ini emok na, tapi nonton lain jala, warhese. Nonton forum jomal lagi le line kena. Inat lagi kena pilih inat bir. In last time yang kena tu inat inat bir bantahlah. Lah hanya orang urgent beri teh lina, netong line kena le forum le jomaya. Tong tiga he na, nukun jalan kena pih tiga hari bina kau ni tong tu. Bapak cuma kita forum, bapak cuma ni le forum. Tapi pun ya jomah tu complete hui na. Netong ini bar he jela, bar he jel cuit biya, alia college. Alia College cerita jadi nak pernah ni. Indo ni macam ni kita Alia College. Ada apa Alia College cerita penjeli dah komen kat tepi leh. Hello friend, itu kali yang orang ni cakap kan, ni video ni ni kita muncul dah. Ada video itu muncul pergi kita kan, ni video like, comment, share, atau subscribe ke tinggi ni channel. Senam kuki napa lagi tehen pe. Senam kuki Johar.